Baik saudara, persidangan UMNO 2015 melabuhkan tirainya semalam dan memberi isyarat jelas mahukan perdamaian dan tidak wujud sebarang pertelagahan yang berterusan demi kepentingan parti. Dan pada usia menghampiri 70 tahun, UMNO sudah begitu matang dan mampu merungkai permasalahan yang ada kerana ahli parti terus memberi sokongan atas nama parti. Baik, untuk berbicara lebih lanjut, kami bawakan Prof. Madia Dr. Nizam Sulaiman, Fellow Kanan Institut Kajian Etnik Kita, Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Terima kasih Prof kerana sudi bersama kami. Ya, sama. Baik, um, pelbagai episod sebelum persidangan. Uh, namun akhirnya kita dapat saksikan persidangan berjaya uh, dijalankan dengan lancar. Dan secara keseluruhannya, apa yang um, boleh Prof uh, katakan mengenai perhimpunan kali ini? Ya, terima kasih. Uh, persidangan sudah uh, apa ni dibuat rumusan uh -huh. uh, kemarin dan kita dapat lihat memang banyak episod yang uh, berlaku dan uh, memang uh, di penghabisan persidangan uh, kelihatannya memang uh, apa ni kata-kata uh, yang baik uh, dikeluarkan uh, dan disambut uh, kita lihat yang berjabat tangan kita lihat apa ni uh, apa ni uh, berakhir dengan apa ni satu macam uh, perdamaian. Uh -huh. Tetapi apa yang uh, disebutkan juga tadi banyak episod yang berlaku sebelum itu. Jadi kelihatannya memang persidangan ini agak berbeza daripada persidangan-persidangan sebelum ini. Uh -huh. Apa yang kita lihat uh, apa ni berlaku beberapa tindakan sebagai contoh yang dekat dengan ATM ialah berita umpamanya uh -huh. uh, beberapa tindakan tidak membenarkan jurnalis atau wartawan untuk membuat liputan secara dekat uh -huh. uh, dan juga ucapan-ucapan uh, tradisi yang yang selalunya diadakan kali ini uh, dihentikan. Uh -huh. Jadi uh, sudah tentulah ini ada menimbulkan rasa-rasa uh, tidak puas hati. Uh, tetapi uh, kita harapkan apa yang di apa ni di dijanjikan dengan perdamaian dan menghasilkan. Apa ni buah yang baik kemudian uh -uh. Uh, diharapkan apa ni betul-betul uh, berkesan. Uh -huh. uh, apa yang kita bimbang ialah pihak-pihak uh, yang lain ini nanti uh, mungkin membuat tindakan-tindakan lain. Uh -huh. uh, saya rasa uh, pucuk akarnya ataupun uh, punca akarnya itu perlu diselesaikan uh -huh. supaya tidak lagi timbul uh, episod-episod yang tidak senang seperti yang kita lihat. Dalam masa persidangan itu uh -huh. Baik, um, seperti yang Prof katakan Apa mungkin uh, puncak akar Kalau Profesor boleh kongsikan Okey uh, Dalam persidangan itu uh, Banyak uh, isu yang ditimbulkan uh -huh. Saya suka melihat persidangan kali ini Apabila banyak perwakilan apa Even menteri Walaupun menteri Ada menyuarakan rasa tidak puas hati Ahli-ahli, uh -huh. orang ramai dan sebagainya Uh, isu uh, apa ni wang uh, 2.6 bilion itu adalah satu isu yang besar uh -huh. dan di di apa ni dipercayai isu itulah yang menjadi asas kepada uh, krisis yang uh -huh. berlaku uh, antara beberapa pemimpin di dalam Ahli itu sehingga menyebabkan uh, apa ni pemecatan ataupun uh, rombakan kabinet uh, uh -huh. dan sebagainya dan itu jugalah yang menjadi sebab kepada uh, apa ni batasan untuk mereka berucap di dalam perhimpunan dan sebagainya yang hingga memecahkan tradisi di dalam AMNO. Ini uh, merupakan punca yang utama selagi dia tidak dijelaskan, tidak memuaskan orang ramai ataupun ahli-ahli dan juga pemimpin-pemimpin lain, selagi itulah ia menyukarkan untuk perdamaian itu betul-betul dapat meresap masuk ke dalam semua Uh, pemimpin dan ahli-ahli uh -huh. dan selainnya isu yang banyak dibangkitkan oleh uh, apa wakil-wakil yang diberikan berucap juga uh, saya lihat daripada menteri apa apa ni pemuda uh -huh. apa ni belia dan sukan uh, semacam mewakili juga golongan bawahan di dalam kedudukan masyarakat kita ni ataupun orang ramai di Malaysia ni Hidupan yang terhimpit dengan beberapa kenaikan kos hidup ya, uh, yang semua kita maklum uh -huh. dalam beberapa bulan terakhir ini ataupun dalam satu tahun terakhir ini disuarakan dengan lantang ya, oleh wakil-wakil daripada bahagian cawangan dan sebagainya dan digenapi oleh uh, suara uh, menteri uh -huh. uh, beliau dan uh, sukan itu. Jadi ini menampakkan bahawa suara hati orang ramai itu telah ditunjukkan. Uh -huh. Dan sewajarnya pemimpin di atas itu mengambil iktibar. Uh -huh. Bukan sekadar berjanji tetapi kemudiannya tidak uh, ditepati. Semacam dalam menjelang penerayaan ke-13 dahulu, uh, dijanjikan tol akan turun, harga akan turun dan sebagainya. Tetapi akhirnya orang sudah dapat melihat. Uh -huh. Jadi uh, diharapkan pada kali ini, Uh, perkara seperti itu diambil iktibar sebab pengundi-pengundi uh, sekarang ni tak macam dahulu. Uh, jadi mereka harus uh, apa ni betul-betul uh, mengambil apa ni pengajaran uh -huh. daripada uh, tuntutan suara hati orang ramai yang disuarakan baru-baru ini. Uh -huh. Baik um, daripada yang Profesor katakan uh, banyak suara lantang yang uh, kita dengar dan apa mungkin elemen paling penting yang perlu diberi uh, perhatian oleh UMNO selepas ini kerana kita tahu sebagai parti untuk bangsa Melayu berteduh, kesetiaan dan kerjasama anggota parti sangat penting uh, kerana jika tidak ia boleh rebah. Apa ya. mungkin elemen yang paling penting selepas ini? Okey, uh, di dalam uh, parti memang uh, kesetiaan itu penting uh, dan dalam konteks UMNO, uh, kelihatan pada kali ini uh, kesetiaan itu mendapat sedikit cabaran. Uh -huh. uh, apabila uh, pemimpin di atasnya itu uh, berbelah bagi, maksudnya berbelah beberapa uh, pihak atau uh -huh. beberapa puak dan kelihatan uh, yang di bawahnya turut terikut kepada pemimpin-pemimpin mereka. Kita melihat sorakan yang menunjukkan uh, di dalam UMNO itu terbahagi uh -huh. uh, kepada beberapa puak. Uh, dan kalau dikatakan walau macam mana pun kerasi mereka harus setia saya rasa ahli-ahli uh, dan apa ni pemerhati juga melihat sekarang ini uh, parti dan ahli-ahlinya tidak uh, seperti dulu uh -huh. uh, kan orang sekarang ini sudah uh, bijak berfikir uh, dan sudah berani menyuarakan dan apa yang saya uh, dapat lihat paling ketara sekali ialah Bagaimana peranan media uh -huh. uh, sama ada macam uh, ATM, TV-TV yang lain, radio yang lain dan juga media-media sosial yang secara sekarang ini uh, begitu banyak ruang untuk menyuarakan macam-macam uh, pandangan. Uh -huh. Jadi apabila uh, pemimpin menyuarakan satu pandangan yang uh, pro kepada establishment, uh -huh. walaupun uh, dia rasa itu memang cukup meyakinkan, tetapi apabila orang ramai ragu-ragu mereka akan membuat counter apa ni attack ataupun memberi suara yang uh -huh. di sebelah lain. Kalau kalau tidak dapat di dalam uh, TV ataupun media perdana, sekarang ni ada media-media yang lain walaupun TV juga ya tapi uh, TV online dan sebagainya dan juga di dalam blog, uh, website ataupun laman sesawang yang lain juga di dalam Facebook dan uh, sebagainya itu. Jadi ini uh, menyebabkan uh, pati harus memainkan peranan yang betul-betul memikat uh -huh. ahli orang ramai supaya mereka tidak menjadi bahan apa ni counter attack uh -huh. ataupun diserang balas dalam uh -huh. media, media tadi apalagi yang yang menjadi bahan apa ni lulucu ataupun uh, uh, a Keganasan persepsi itu, profesor yes. kalau kita boleh katakan violence of perception yes. dia sukar dibendung sekarang dan yes. menjadi uh, menjadi tanggungjawab uh, para pemimpin sendiri untuk yes. uh, memikirkan apa yang penting. Ya. Yeah. Okey betul. Dan uh, keganasan persepsi ataupun agresifnya media-media ini mm -hmm. untuk menunjukkan apa mempengaruhi persepsi ini memang ketara sekarang. Apabila dengan gambar, dengan slogan, dengan poster dan sebagainya uh -huh. keluar di dalam media uh, sosial. Jadi, pemimpin pada pandangan saya bukan uh, harus bertindak dengan cara menyekat. Uh -huh. ya, semacam baru-baru ini, saya amat simpati dengan golongan jurnalis. Mereka tidak dibenarkan buat liputan rapat yang secara dekat. Uh, semacam uh, Dan juga atas-atas uh, atas tertentu ya, yang menyekat uh, media tertentu. Uh -huh. Atau menahan orang penulis tertentu atau penyebab berita tertentu mereka harus dengan lebih uh, apa ni gentleman lagi uh -huh. ya memperbaiki kedudukan supaya tidak menimbulkan isu-isu yang boleh diviralkan uh, jadi dengan elemen-elemen selain pada kesetiaan elemen-elemen ya, accountability, uh -huh. transparency, ya, good governance dan sebagainya itu orang ramai akan lebih terpikat lagi uh, untuk memberi sokongan Uh, kepada pati ataupun kepada uh, negara dan juga kepada kerajaan uh, dan uh, sebagainya. Jadi saya rasa bukan dengan cara menekan ataupun undang-undang uh, tertentu tetapi uh -huh. dengan keterbukaan keterbukaan uh -huh. dan penjelasan yang lebih memikat kepada ahli-ahli lagi. Uh -huh. Dan uh, prof dalam ucapannya semalam uh, presiden juga menyebut uh, beyond 2020 yeah. akan mula dibincangkan pada tahun hadapan bagi uh, tujuan mendapatkan gambaran yang lebih jelas uh, mengenai um, gambaran dan juga hala tuju dan Malaysia khasnya. adakah ya. itu uh, sudah cukup menunjukkan keterbukaan UMNO di masa hadapan Okey uh, apabila menyebut 2020 kita tidak dapat lari daripada wawasan hmm. yang telah ada dahulu dan pada 2020 yang adalah matlamat kita menjadi negara yang maju hmm. moden demokratik industri ya uh, dan sebagainya lagi jadi bila kita kata beyond 2020 bermaksudnya negara sudah mencapai peringkat itu. Uh -huh. Saya rasa dalam dalam konteks uh, ekonomi, infrastruktur, ya, uh, keharmonian sosial ya, kesepaduan dan sebagainya, kita menuju ke situ dengan sangat baik saya ingat. Uh -huh. Tetapi ada beberapa perkara yang lain lagi yang apabila kita anggap negara itu maju ya di beyond 2020 nanti yang perlu kita pertingkatkan lagi uh -huh. ya seperti yang kita sebutkan tadi keterbukaan, uh -huh. seperti hak asasi seperti persaingan yang bebas ya peningkatan civil society uh -huh. ataupun masyarakat sivil ya alam uh -huh. 2020 itu uh -huh. bukan sekadar kita hanya menyatakan tetapi kemudian keadaan seperti biasa balik kehidupan yang uh, apa ni terhimpit kepada orang ramai ini uh -huh. saya rasa perlu diambil kira dengan serius sekali sebab itu Apabila orang ramai begitu merasa tertekan, uh -huh. satu masa nanti dia boleh membahayakan jika tidak ditangani dengan baik. Baik dengan keadaan itu juga dan hmm. episod yang berlaku kebelakangan ini, uh, sebelum uh, pau ini, um, bagaimana Amnoh uh, akan menghadapi PRU ke-14 nanti? Adakah okay. sudah bersedia? Okey, bila uh, PRU ke-14 uh, bukanlah uh, lama sangat lagi. Dia uh -huh. dalam dalam masa dua tahun ini uh, lebih kurang. Uh, UMNO uh, memang sentiasa, UMNO ataupun BN memang merupakan parti yang sentiasa uh, mantap dalam konteks hmm. organisasi berbanding dengan parti-parti uh, yang lain khususnya parti pembangkang uh, dan mereka juga mempunyai banyak kelebihan hmm. sebagai pemerintah yang sedia ada di sini uh, selama ini Uh, ...tetapi di dalam menghadapi ke-14 ini... ...saya percaya orang ramai mempunyai banyak isu lah pada uh -huh. kali ini... ...berbanding dengan dulu kan... ...terutama dalam kehidupan harian mereka... Uh, ...dengan semua kos hidup naik dan sebagainya... ...dan juga kebetulan berlaku krisis dalam parti ini... ...saya percaya kalau tidak ditangani dengan baik... Uh -huh. ...kalau perdamaian itu tidak dapat dibentuk dengan baik... Uh -huh. ...saya percaya takut dia merintik... ...ataupun rintitan itu akan berterus sampai kepada peraya ke-14... Kalau dapat ditangani dengan baik, saya rasa mereka boleh menghadapi pelajar itu dengan jayanya. Baik, um, apa mungkin yang boleh profesor rumuskan daripada perbincangan kita pada tengah hari ini dan juga secara keseluruhannya persidangan UMNO itu. Ya. Saya saya merasakan uh, krisis yang berlaku sekarang ini berpunca daripada akar persoalan yang kita mm -hmm. bincangkan uh, awal tadi. Saya percaya orang ramai akan Uh, merasa lebih selesa atau pemimpin-pemimpin yang yang bersuara itu akan merasa lebih selesa sekiranya dia dapat diselesaikan dengan baik. Uh -huh. Jawapan yang baik ataupun tindakan yang baik seperti meletakkan dana itu di dalam parti dan sebagainya, uh, itu saya rasa akan membuatkan, membuatkan mereka ramai yang puas hati. Yang uh -huh. berapa baki yang ada? Masih banyak lagi. Katakan 2 bilion. Okey, pindahkan ke dalam bendahari uh, UMNO. Contohnya, sebagai, mungkin ada cadangan lain yang lebih baik lagi hmm. di dalam perbincangan di dalam UMNO kan. Tetapi kalau di macam tutup mata, tak peduli apa orang kata, saya rasa masalah ini akan berlanjutan dan agak berbahaya kalau menghadapi pelahan raya nanti. Saya rasa satu tindakan yang besar, yang berani, boleh memikat balik ataupun mengembalikan sokongan yang padu kepada parti ini. Uh -huh. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada uh, Profesor Madya Dr Nizam Sulaiman fellow kanan Institut Kajian Etik Kita Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan apa yang boleh saya rumuskan daripada kata-kata uh, prof tadi adalah jawapan yang baik akan memberikan persepsi yang baik daripada ya. semua orang.